ditetapkan pada hari esok. Man, hari tahun ni ayah nak Man puasa penuh. Tak ada alasan lagi. Ya, ayah. Man, puasa ke puasa yang yo? Tengok muka lah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan, Man. Bulan puasa inilah kita belajar kawal nafsu kita. Negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari esok. Masuk ukur sebelum puasa, elok je. Hai, Man. Orang lain bulan puasa turun berat badan. Eh, tak tambah lagi je. Man kena dietlah. Aidilfitri lebih bermakna apabila diraikan dengan kesedahan dan keinsafan.